Sementara itu, Dato' Sri Muhammad Hassan mahu memastikan projek pembinaan kapal tempur pesisir atau LCS selesai menjelang Julai tahun depan. Menteri Pertahanan itu berkata, sekurang-kurangnya 4 daripada 6 kapal perlu disiapkan dalam tempoh itu. Our mission is to complete the ship. We will base our consideration purely on commercial consideration. Okay? We want to make sure kapal ini siap. Kan? Tak dapat 6, 4 pun cukup. Kan? Janji kapal berlayar semasa saya ada di Mindanao. Tambah Dato' Sri Muhammad, beliau bakal meneruskan usaha yang dilaksanakan Kementerian Pertahanan serta agensi berkaitan dalam menyiapkan projek itu. Katanya beliau tidak berminat untuk mencari salah sesiapa dalam isu berkenaan. Sebaliknya, mahu melihat kapal itu berlayar pada tarikh yang ditetapkan. Sebelum ini, isu pembinaan LCS mencetuskan kontroversi apabila sejumlah RM6 bilion dibelanjakan sejak 2014. Namun sehingga kini, kapal itu masih belum siap atau diserahkan sepenuhnya kepada pihak berkenaan.